Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita amat bertuah walaupun podcast The Tiger Show ni masih baru. Pada malam ini, episod ketiga, kita ditaja oleh Kabinet Guru. Kabinet Guru ni sebuah syarikat yang mempunyai kepakaran dalam pembuatan dan pemasangan kabinet rumah. Baik kabinet dapur, kabinet bilik tidur, rak kasut dan pelbagai lagi. Kabinet Guru ni adalah syarikat yang berpengkalan di Nilai Negeri Sembilan dan dimiliki sepenuhnya oleh usahawan Melayu dan Bumiputera. Syarikat ini ditubuhkan pada tahun 2022 dan memberikan perkhidmatan dalam radius 35 km dari Nilai Negeri Sembilan. Memandangkan Tahun Baru Cina akan disambut tak lama lagi, bulan puasa pun dah dekat, maksudnya hari raya dah dekat. Sesiapa yang berminat untuk mentransformasikan rumah atau mahu mengisi kekosongan rumah yang baru dibeli, bolehlah menghubungi Kabinet Guru di nombor telefonnya 011-5623-5404. Boleh melawat laman sesawangnya di kabinetguru.com, KABINET guru.com. Dan mereka juga mempunyai akaun social media di TikTok, iaitu Kabinet Guru juga, Instagram Kabinet Guru dan juga Facebook Kabinet Guru. Terima kasih kepada semua pendengar dan penonton podcast The Tiger Show. Hari ini kita amat bertuah kerana kita mempunyai seorang tetamu yang agak terkenal, terkemuka, yang bernama Hishamuddin Rais. Hishamuddin Rais ni seorang yang mempunyai kehidupan yang berwarna-warni. Beliau adalah seorang penulis, pengarah filem dan aktivis sosial yang menggelarkan dirinya NGI, Non-Governmental Individual, istilah yang dia perkenalkan juga. Beliau juga bekas Setiausaha Agung kepada Persatuan Mahasiswa Universiti Melaya pada era 70-an, pada ketika kebangkitan mahasiswa dan rakyat sedang rancak berlaku di Malaysia. Pada ketika itu, antara isu-isu yang diperjuangkan mahasiswa dan rakyat adalah dasar-dasar kerajaan terhadap isu-isu kemiskinan, pencerobohan tanah rakyat dan pelbagai dan sebagainya. Okey, Hishamuddin Rais ini juga mempunyai kaitan dengan ramai tokoh-tokoh politik di Malaysia. Ada yang seangkatan dengan dia, ada yang menjadi anak murid dia, ada yang sedang dan pernah menjadi Perdana Menteri di Malaysia. Tanpa buang-buang masa lagi, kita ucapkan selamat datang di Hishamuddin Rais. Selamat datang pendengar-pendengar Tiger Show. Nama dia Tiger Show. Saya senyum dan ketawa. Kemudian apabila saya diberitahu sejarah kenapa Tiger Show ni, lagi saya ketawa. Rupa-rupanya ada orang di sini terlanggar harimau. Jadi Tiger Show, betul. Cun. Tapi semasa saya di kampus dulu, Tiger Show ni makna dia lain. Kalau boleh cerita sikit makna dia apa je? Tiger Show pada ketika itu. Tiger di Universiti Melaya tahun 70-an, 60-an, dia ada dua show. Satu dipanggil Cultural Show, satu dipanggil Tiger Show. Cultural Show ini ialah ketika itu wayang 8mm, projektor 8mm. Masa tu kita tidak ada laman web sekarang. Itulah wayang reel pusing-pusing tu. Macam wayang pacak. Porno, wayang porno. Okay. Ditunjukkan di dinding. Nak masuk tu senang saja. 3, 4, 5 orang bayar RM3 satu tiket. Dalam bilik saja tayangkan. Okay. Itu saya sendiri pun pernah menayangkan. Kerana apa? Saya nak membayar duit langganan akhbar. Okay. Tiger Show ni lain pula maknanya. Tiger Show ni lebih hebat, lebih tu tak pernah, saya tidak pernah tengok. Nama je saya dengar. Pernah dengar lah. Dikatakan live show. Okay, jadi Hisham sekarang ni buat apa? Sibukkan diri dengan apa sekarang? Ketika saya di Belgium, cikgu saya, penyair, penulis, dia akan kata, nama dia Andre. Andre, qu'est-ce que tu fais maintenant? Artinya, Andre, apa kau buat sekarang? Je pense. Saya berfikir. Jadi bila saudara tanya saya, apa saya buat sekarang? Saya berfikir, je pense. Itu jawapan saya. Saya berfikir. Teruskan. Jadi selain daripada berfikir, Hisham ni juga sekarang ni menulis di mana? Saya menulis ni lah banyak, tapi Yang kerja saya yang sebenar-benarnya, yang rutin saya pagi-pagi
Pagi saya bangun, saya akan membawa 2 ekor anjing saya berjalan. Okey. Ini kerja saya, tugas saya. Dan petang, ini kerja saya terpaksa lakukan. Jadi dalam masa yang sama, saya juga menulis untuk Malaysia Kini. Okey. Dulu saya menulis untuk Malaysia Now. Sekarang ni saya juga akan menulis untuk Bebas News. Saya telah menulis Of the Age, The Sun, surat khabar China, Oriental News. Mana lagi saya menulis? Saya juga menulis untuk Yahoo.com International. Jadi saya banyak menulis. Jadi sekarang ni dulu saya menulis juga skrip untuk Astro. Jadi sekarang ni rasa saya menulis seminggu dua kolom sajalah. Dah tak ada terlibat dengan drama filem lagi dah. Drama filem ni akhirnya itulah semasa saya bekerja dengan Astro, teater itu akhir sekali itu 2019 saya membawa teater saya Bilik Sulit ke Eropah selama 1 bulan. Kami menunjukkan pertunjukan di beberapa kota-kota di United Kingdom lah, bukan United Kingdom. Itu sajalah. Okay. Sekarang ni saya itulah hanya menulis saja. Tapi menulis dan berfikir lah. Menulis dan berfikir itulah kerjaya kita punya tetamu. Okey, baru-baru ni kita terbaca berita 2 bekas Perdana Menteri, Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Tan Sri Muhyiddin Yassin, bersama-sama dengan beberapa pertubuhan bukan kerajaan serta beberapa aktivis sosial, penulis, pemikir berkumpul dan mengadakan satu pertemuan di Putrajaya. Saya terlihat video Isyamuddin Rais ada juga di dalam pertemuan itu. Mengapa? Ini apa yang dipakirkan meja bulat Perhimpunan Melayu. Saya datang untuk memberikan pandangan. Tapi pandangan saya cukup senang. Rasa saya tidak perlu lagi kita bercakap tentang Melayu perlu bersatu. Ini telah didengar lama. Untuk saya, bukannya Melayu terus bersatu, tapi apa yang harus kita lakukan sekarang. Mengikut kata tulisan Lenin, what is to be done now? Apa yang harus kita lakukan sekarang? Ini lebih penting. Okey, kita faham ialah untuk bersatu, untuk ini. Ini hari-hari saya baca. Tadi juga saya tengok Ketua Armada bersatu. Marilah bersatu. Bersatu lagi. Tulisan bersatu. Okey, bersatu. Nak buat apa? Apa nak lakukan? Apa? Itu persoalannya. Kita tak payah cakap lah kerajaan ni bobrok lah, janji tak betul. Okey, tahu kerajaan ni tak betul, janji tak betul, tapi nak buat apa? What is to be done? Apa yang wajib dilakukan? Jadi di bulan itu saya ajukan supaya diadakan perhimpunan besar untuk bukan saja perhimpunan ketidakpuasan, kerana bila saya bercakap perhimpunan ini, saya teringat lagi dulu saya menganjurkan Himpunan Kebangkitan Rakyat. Okey. Ada 400,000 datang. Kita masa tu di Stadium Merdeka. Merdeka. Ya, Stadium Merdeka. Jadi situ kan. Ini sebelum PRU ke-13. Jadi orang datang. Jadi harus dilakukan itu. Jadi semua orang daripada kumpulan semua siapa yang merasa tidak puas hati dengan kerajaan sekarang, tidak puas hati dengan kerajaan sekarang, tidak apa saja, luahkan perasaan, datang. Itulah cadang saya. Itu saya punya contribution to the discussion. Okey. Kalau boleh tanya sikit dengan saudara Hisham, kat Malaysia ni Agung kita Melayu, PM kita Melayu, Ketua Polis Negara Melayu, Panglima Angkatan Tentera Melayu. Tapi Melayu masih lagi merasakan terancam dan perlu bersatu. Apa lagi yang Melayu nak sebenarnya ni? Tidak, jangan silap faham. Okey. Jangan silap faham. Amerika itu semuanya WASP, Anglo-Saxon. Tapi di belakang kuasa, di belakang kuasa Trump, di belakang kuasa Biden, di belakang kuasa Bill Clinton, bukan orang putih, ialah Yahudi Zionis, Black Rock. Jadi seperti juga di Malaysia. Memang polisnya Melayu, IGP-nya Melayu, tapi di belakang ini adalah cukong-cukong, tauke-tauke besar. Ya, ini dalam politik saya daripada tradisi Marxis, dalam ajaran Marxis is
the money that run the show. Ekonomi ini run the show kerana kerajaan negara kita ini ekonomi dimiliki, dikontrol oleh orang yang bukan Melayu. Tak sekira polis ke Felda ini tidak memberi apa-apa makna. They are just functionary. Seperti juga di Amerika, Biden ke, Trump ke, Bill Clinton ke, Hillary Clinton ke mereka ini, tapi di belakang itu who are behind? Ini adalah cukong, the big industrial complex. Kalau di Amerika MIC, Military Industrial Complex. Kalau di Malaysia ni para cukong, kalau di Indonesia para cukong. Mereka inilah mengatur siapa jadi Perdana Menteri, siapa naik, siapa ni, dan bisnes dia menjaga. Kita ni Melayu ni kita polis Melayu ni tak ada. Ini tidak ada makna. Mereka ini lebih berkuasa. Is dollar and cent, ringgit, fulus, dinar. Yang menjalankan kuasa. Bukan kerana kamu Melayu maka kamu salah. Bukan kerana kamu orang putih kamu berkuasa di Amerika. Bukan kerana kamu orang putih masa kamu bukan England. Bukan kerana kamu orang putih di Amerika. Contoh jelas. Okey, Hisham bin Rais ni dikenali sebagai seorang aktivis politik kiri. Kalau macam Hisham ni cakap tadi, mengikut tradisi Marxis. Tidakkah apabila Hisham melibatkan diri dengan satu gerakan yang macam Melayu ni kan, tidakkah dia bercanggah dengan perjuangan kiri ni yang tidak mementingkan kaum dan agama? Ini bukan kepentingan kaum. Dia macam ni. Di dalam teori ni ialah untuk menjatuhkan kerajaan misalnya, kita perlu mengadakan, inilah bersatu ni, United Front, barisan bersatu. Barisan bersatu ni perlu. Sepertinya kalau berubahnya Bolshevik Revolution 1917 di Rusia, ada berbagai-bagai bentuk berkumpul bersatu. Gitu juga semasa Mao Zedong menjalankan revolusi daripada Yan'an ke Peking 1949, mereka juga ada di Vietnam contohnya National Liberation Front. Jadi harus bersatu. Jadi harus ada penyatuan berbagai. Jadi di teorinya ialah perlu kepentingan. Jadi kita bisa melihat di mana musuh utama. Okey, contoh yang paling baik dalam Barisan Bersatu ni kita tengok 1940-an, Parti Komunis melawan British. Parti Komunis Melaya melawan British kerana British penjajah. Tup masuk Jepun. Parti Komunis Melaya bersatu dengan British melawan Jepun. Itu United Front. Malah British memegang senjata pada Chimpeng. They fight for together. Kemudian beralih kembali. Mereka berperang kembali 1948. British declare emergency. Siapa musuh dia? Parti Komunis Melaya. Jadi United Front. United Front ketika itu, ketika Jepun menjajah tanah Melayu, musuh utama Parti Komunis, musuh utama kepada British ialah fasis Jepun. Maka dia bersatu. Jadi teori United Front ni dilakukan di mana-mana. Jadi kita tidak boleh tidak boleh satu kerajaan ni tidak boleh dijatuhkan tanpa adanya United Front. Ini teori yang diajukan. Saya cukup yakin dengan teori ini. Malah ketika menjatuhkan, contohnya ketika menjatuhkan Najib juga is teori United Front. Kita bersatu dengan apa yang satu ketika dulu saya panggil dia Maha Fir'aun, Mahathir Mohamad. Malah saya juga menjalankan blog yang dipanggil Maha Fir'aun yang menentang. Jadi tapi itu kita bersatu kerana musuh kita yang utama ialah Najib. Hisham ini dikenali ialah selama puluhan tahun juga berjuang bersama orang-orang yang hari ini berada dalam kerajaan. Malahan Hisham pernah ditahan di bawah mengikut Akta Keselamatan Dalam Negeri kerana dikatakan dalang pada gerakan reformasi. Jadi kebanyakan orang-orang tu sekarang ni dah dalam kerajaan. Antara kawan-kawan baik Hisham semua dah jadi menteri, ada jadi menteri besar. Malah yang saya tahulah, macam Menteri Pertanian Muhammad Sabu kawan baik Hisham. Sebab saya ketika jadi presek pada Muhammad Sabu di Kementerian Pertahanan lalu, saya antara penghubung lah antara Hisham dengan Muhammad Sabu. Tak bolehkah apa yang diperjuangkan hari ini dimudahkan lagi kawan-kawan dah berada di kekuasaan? Kenapa Hisham mengambil jalan berbeza? Bukan, kerajaan ini dia memiliki peranan. Dia harus menjalankan. Sekarang ni contohnya contohnya kenapa banyak janji-janji yang dijanjikan oleh Anwar Ibrahim, yang dijanjikan oleh, contohnya Anwar Ibrahim menjanjikan harga minyak, Adam Adli menjanjikan PPTN, Rafiz Ramli menjanjikan nak tangkap Azam Baki. Semua ini gagal. Kenapa? Kerana mereka berhadapan dengan real politik.
Ketika mereka di dalam opposition, mereka bukan real politik. Jadi saya terus berhadapan dengan real politik. Yang saya lakukan ini ialah real politik. Politik sebenarnya. Bukannya propaganda. Jadi mereka tidak berhadapan. Jadi saya tidak mahu mereka tidak dapat melakukan sesuatu kerana kenapa mereka tidak mahu? Kerana sebenarnya peralihan berlaku ini daripada Najib ke Mahathir kepada Muhyiddin kepada Ismail Sabri kepada Anwar Ibrahim adalah peralihan sosok, bukan peralihan sistem. Maksudnya perubahan sistem tetap Tidak ada. Jadi kerana itu mereka ini kantoi, tidak dapat melakukan apa-apa. Kerana sistem itu masih tak. See, the deep state dah terpendam. Cukong masih lagi di situ. Yang saya katakan tadi, mereka inilah yang berkuasa. Mereka tidak bergerak. The state is there. Maksudnya sekarang ni Anwar Ibrahim, Mat Sabu, Rafizi Ramli semua dikawal oleh cukong lah. Bukan dikawal cukong. Mereka berhadapan dengan investor. Mereka tidak dapat melakukan apa-apa. Contohnya, hari ini saya menang, esok harga minyak turun, saya ulang. Tapi dia tak dapat melakukan apa kerana saya tidak jadi Perdana Menteri, tak dapat. Kerana reality, the real politik ini, minyak misalnya adalah big industrial company yang kurang. Jadi dia tidak dapat berbuat sesuatu. Begitu juga contoh. Jadi ini ada hukum lain, hukum dan syarat-syarat lain. Hukum dan syarat-syarat ini ialah hukum dan syarat-syarat ekonomi kapitalis. Yang beralih ini hanya Mahathir jadi Ismail Sabri itu yang beralih, sosok yang beralih. Sistem is still the same. Cukong big industries ini di belakang ini, multi-billionaire ini masih lagi mengawal ekonomi Malaysia. Okey. Antara, sebab saya kenal Hisham ni lama juga, daripada saya remaja sampai dewasa lah. Maksudnya tak lama sangat lah. Maksudnya saya muda lagi lah. Antara perjuangan Hisham adalah antaranya menentang Akta Hasutan. Menentang, kalau dulu kita panggil Akta Fake News, saya dipanggil. Tapi hari ini kerajaan ini malahan mengetatkan lagi undang-undang ni. Malahan mengguna pakai. Malahan menghantar radio car, nak hantar radio car. Apa pandangan Hisham? Ini contohnya ya. Bukan saya nak bagi kredit pada kerajaan Najib, tapi perjuangan rakyat dan semenjak saya memiliki kesedaran politik di sekolah menengah, telah ada perjuangan untuk menghapuskan Akta Keselamatan Dalam Negeri atau ISA. Akhirnya Najib hapuskan. Tapi ini perjuangan lama. Ramai kita keluar ke jalan raya. Okey. Kemudian di zaman Perdana Menteri Mahathir Mohamad kali kedua, digantung apa yang dipanggilkan Akta Hasutan 1988. Moratorium ini ialah kita ketepikan dulu. Dua perkara. Satu lagi hukum gantung ketepikan dulu. Tapi sekarang ini diperkenalkan baik dan makin dipergunakan. Jadi ini untuk saya, daripada analisa saya, dari pandangan kaum Marxis, apabila ini berlaku, menunjukkan kerajaan ini goyah. Lebih zalim kerajaan itu, artinya lebih dia tidak ada sokongan rakyat. Apabila Mugabe menangkap beribu-ribu orang masuk penjara, artinya kerajaan Mugabe tidak dapat sokongan. Apabila dulu Mahathir menangkap beramai-ramai masuk penjara ISA, artinya rakyat tidak. Kerana jika ianya satu kerajaan yang popular, yang demokratik, yang berapa, ia tidak perlu. Kenapa perlu? Kau bercakaplah apa saja kau nak bercakap. Kau tulislah apa saja nak cakap. Life goes on. Tapi tidak. Jadi artinya kritikan itu artinya menusuk. Tapi bukankah kerajaan Anwar Ibrahim sekarang mempunyai sokongan 2/3 di Parlimen ni, Syam? Apa yang dia nak takut lagi? Masalah sokongan 2/3 ni tidak memberi apa-apa makna. Okey. Ini 2/3 ni tidak apa-apa makna. It has totally meaningless. Seperti saya katakan tadi, di belakang ini ada cukong-cukong. Ini hanya wayang. Makcik-makcik Felda itu mengundi ini turun. Ini wayang, ini teater. Mereka ini prop. Di dalam pembikiran filem, di dalam pembikiran teater, mereka ini hanya prop. Jadi ahli-ahli parlimen itu pun tidak tahu sebenarnya bahawa mereka, di belakang mereka ini adalah para cukong, para industrialis, tokoh-tokoh besar. Saya tahu ramai tak sedar. Jadi mereka ini dipermainkan. Seperti juga contohnya lah, contoh yang paling baik sekali ya. Pilihan raya akhir antara Republican dengan Demokrat. Antara Trump dengan Kamala Harris. Berapa bilion perbelanjaan diperlukan? Berbilion-bilion.
Siapa yang financing? Elon Musk misalnya. Elon Musk memberi duit kepada Trump. Kemudian Elon Musk apabila memberi duit kepada Trump, dia akan memahukan sesuatu. Jadi inilah yang saya katakan real politik. Dalam perkataan French ya, real politik. Real politik ni Jerman. Kita balik kepada Malaysia balik. Tadi tentang Perhimpunan Penyatuan Melayu tadi. Apabila orang Melayu berkumpul, bersatu dan nak membuat sesuatu, adakah ini nanti akan menidakkan hak bukan Melayu dan bukan Islam di negara ni? Pandangan Hisham. Tak ada. Ini yang di tidak menafikan hak Vincent Tan untuk membuat harta. Tidak menafikan hak Andana Krishna untuk membuat harta. Tidak menafikan hak keluarga Lim Gotong untuk terus mengumpul harta. Tak ada. Tidak akan menafikan. Malah mereka ini terus memunggah dan membuat harta. Tak campur. Tapi orang Melayu ni tidak sedar. Tidak sedar macam mana tu? Tidak sedar siapa di belakang kerajaan ini. Ini yang tidak sedar. Ini kerana saya tidak sedar. They do not understand who is behind the power. There's a power behind the state. There's power. That's what I call, apa yang saya takrifkan, apa yang saya panggil deep state. Deep state ini adalah daulah terpendam. Mereka inilah di belakang. Tiap-tiap negara ini, sama ada Amerika, Australia, New Zealand, Thailand, Malaysia, ada deep state. Deep state ini dia menguruskan, mengatur. Saya sendiri ketika di soal siasat oleh Special Branch, ketika saya ditangkap ISA, Special Branch mengakui, kami ini akan menyusun. Kita akan vet. They vetted. Kami akan tahu siapa naik, siapa turun. Saya masukkan ini dalam skrip bilik sulit saya. Skrip ini verbatim. Teater bilik saya. Ialah bahawa ada kuasa lain, ada kuasa lagi. Jadi tidak timbul. Jadi propaganda tidak tamu. Tak timbul. Tidak usah apa-apa pun. Lim Gotong tidak terusik. Siapa Lim Gotong tidak terusik? Keluarga Lim Gotong tidak terusik. Keluarga Vincent Tan tidak terusik. Cina-Cina kaya tidak terusik langsung. Tapi dia menggembar-gemburkan supaya terus Melayu ini ketinggalan. Okey, terima kasih. Terima kasih kepada Hisham kerana banyak memberikan input-input yang panas dan terbaru, terkini. Ternau untuk keadaan Malaysia pada hari ini. Jadi, kita ucapkan terima kasih kepada semua pendengar dan penonton The Tiger Show Podcast. Kita minta macam biasa, sila subscribe The Tiger Show Podcast di setiap platform media sosial kami, di TikTok, Facebook, Instagram, Spotify. Ya, itu. Terima kasih. Terima kasih.